Buat pertama kalinya, MFL memperkenalkan agihan merit, di mana agihan diberikan kepada pasukan mengikut kedudukan mereka dalam Superliga. Juara masa depan akan menerima 2.4 juta RM, dengan tempat terakhir menerima 600 ribu RM. Musim lalu, kelab-kelab Liga Super hanya menerima agihan sama bernilai 500 ribu RM. Manakala hanya 3 kelab teratas dalam liga berpeluang menerima wang tambahan. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif, CEO, MFL, Stuart Ramalingam, pengenalan agihan merit mampu memberi kelebihan kepada pasukan dalam mencari kedudukan terbaik dalam Liga Super. Malah, ia juga dianggap lebih adil kepada semua pasukan bertanding. Kegemaran untuk membawa pulang 2 juta pemain ialah Johor Darul Tazim. JDT mendahului saingan dan peluang bergelar juara. Sistem pengagihan pendapatan berasaskan merit ini telah dibentangkan kepada semua rakan kongsi liga dalam satu mesyuarat.